Okey YouTuber, hari ni kita buka alternator Proton Wira VDO. Alternator rosak, tak charging. Ni dia, brand APM. APM. Kita buka skru ni. 1, 2, 3, 4, 8. Kita tengok mungkin karbon brush dia dah habis. Okey, kita dah buka dah. Kena buka puli ni. Puli ni saiz 24 ni. Buka pakai gun senang sikit. So ni semua dah buka. So kita dah buka dalam ni. Ni kena buka 3 skru ni. 1, 2, 3 ni. Ni skru dia. Ini casing dia lah. Kita buka daripada dalam. Ni karbon brush dia. Satu pendek, satu panjang. Dia dah tak charging. So kita akan tukar nantilah karbon brush ni. Alright. Okey. So ini cover ni. Dia kena umpil keluar. Okey. So sini ya. Solder ni kena buka. Okay, dia lock pin untuk spring atas bawah. Okey, kita tukar dulu, masukkan beberapa baru. Okey. Ini lock pin yang kita dah buka. Solder ni dia lock pin. Okey, ni karbon brush. Okey, kita tukar dulu. Okey, ini yang kita dah solder. Ya. Okey, kita solder. Ini untuk sendal karbon brush tu. Okey. Inilah. Ya. Okey. Sekarang kita pasang penutup dia. Okey, kita dah pasang rotor dia. Okey. So kita masuk housing dia ni. Okey. Okey, kita dah pasang semua. So tinggal puli dah. Rotor ni nak masukkan karbon brush. Ini untuk lock karbon brush pakai lidi. So dah masuk semua. Ikat skru ni, bagi ketat. Boleh cabut Okey, itu saja. Okey, nanti kita rekod cara pasang. Okey, puli dah siap pasang. Kita guna gun lah. Guna gun cepat sikit. Kalau pakai ratchet pun boleh, tapi lambat nak kena selak screwdriver kat sini. Dia boleh bengkok kan. Dalam ni ada macam kipas besi ni, boleh bengkok kalau lock pakai screwdriver. So kita guna gun lah. Okey, nanti kita test pasang kat kereta. Ni kita dah pasang kereta. Ni skru panjang ni, kalau nak masukkan ni crankshaft sensor ni kena buka. Ni mode video memang ada ni mode Wira, MMC dan carburetor tak ada. Ni crank sensor ni kena buka. Baru boleh masuk skru ni dan buka. Okey. Jadi dah pasang ni, kita pasang ni. Okey, belting kita dah pasang. So crankshaft sensor ni pun kita dah ketatkan semua. Bag dah ketatkan. So skru bawah ni dah ketatkan, sebab dah ketatkan belah atas tu. Okey. Sekarang kita pasang konektor ni lah.
Okay, kita dah pasang konektor semua. Satu lagi belah bawah ni. Dua. Okay, kita start. Okay, kita dah start. Alternator pun berfungsi seperti biasa lah ya. Dah start charging. So kalau nak tahu alternator kita rosak ke tidak, bila dah start enjin, cuba cabut satu bateri ni. Okay, enjin hidup. Kalau enjin hidup bermakna alternator kita okey lah. Okay, video ni untuk untukkan. So video ni membantu, sila like dan subscribe di channel saya untuk video akan datang. Terima kasih.